Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kami akan menerangkan mengenai pemilihan penghasilan dan juga penilaian media. Yang pertama ialah pemilihan media pengajaran. Pemilihan media pengajaran ialah proses di mana guru akan merancang dan menyediakan media yang paling sesuai berdasarkan topik pengajaran. Sesuatu media pengajaran sama ada yang akan dihasilkan ataupun sudah dihasilkan perlulah dipilih dengan teliti dan dirancang pengajarannya agar dapat disampaikan segala maklumat berdasarkan topik-topik tersebut dengan berkesan kepada murid-murid. Tujuan pemilihan media pengajaran ini adalah supaya dapat memenuhi fungsi sesuatu topik dan strategi pembelajaran untuk membantu guru dalam proses penyampaian maklumat kepada pelajar-pelajarnya. Prinsip pemilihan media pengajaran adalah berasaskan kepada potensinya yang dapat membantu guru melaksanakan pengajaran secara bermakna dan berkesan. Seterusnya ialah faktor yang perlu dipertimbangkan dalam memilih media pengajaran. Yang pertama ialah objektif. Hubungan media pengajaran dengan objektif. Yang kedua ialah sifat fizikal media. Dalam sifat fizikal media ini terdapat beberapa isi yang perlu dititikberatkan oleh guru dalam memilih media pengajaran. Yang pertama ialah visual. Yang kedua, perkataan bercetak. Yang ketiga, bunyi dan suara. Keempat, pergerakan. Yang kelima, warna. Dan yang terakhir ialah bahan sebenar ataupun bahan maujud yang akan digunakan semasa proses pengajaran dan pembelajaran dilaksanakan. Yang kedua ialah faktor pelajar, yang mana guru perlu mengetahui ciri-ciri umum, keperluan khusus dan style pembelajaran pelajar, yang mana ini akan membantu guru untuk memilih media pengajaran yang bersesuaian dengan pelajar. Faktor yang ketiga ialah kaedah. Kaedah ini terbahagi kepada tiga, iaitu yang pertama, pengajaran beramai-ramai, yang mana guru akan mengajar topik tersebut kepada keseluruhan kelas. Kemudian, pengajaran kendiri. Dan yang ketiga ialah pengajaran berkumpulan. Pengajaran berkumpulan ini, murid-murid akan duduk di dalam satu kumpulan yang terdiri daripada beberapa orang dan mereka akan belajar secara berkumpulan. Faktor yang terakhir ialah faktor praktikal, yang mana di sini dinyatakan bahawa media pengajaran mestilah mudah diperoleh, mudah digunakan. Kos dan masa untuk media pengajaran ini adalah berpatutan dan bersesuaian. Dan yang terakhir ialah mendapat kelulusan dan kebenaran. Komponen akhir adalah komponen penilaian. Komponen penilaian merupakan komponen yang penting dalam media dan pengajaran ini supaya guru dapat menyemak semula perancangan dan sesi pengajaran yang telah dilaksanakan. Okay, penilaian semasa proses pengajaran ini boleh dibuat semasa guru menilai hasil kerja pelajar, pemerhatian, soal jawab, hasil aktiviti kumpulan, pembentangan dan sebagainya. Penilaian pembelajaran ini boleh dibuat sepanjang proses pengajaran dan pembelajaran. Perlakuan yang dilihat oleh murid juga boleh menjadi sumber maklum balas kepada objektif pembelajaran dan perancangan pembelajaran guru itu sendiri. Okay. Seterusnya, daripada proses refleksi, iaitu semasa
perancangan pembelajaran mempunyai sesi refleksi, dan daripada sesi refleksi itu, guru boleh bertanya kepada murid soalan yang bermakna, iaitu adakah perasaan murid hari ini? Adakah murid seronok? Adakah murid faham? Okay, daripada situ juga guru menilai adakah murid-murid seronok? Adakah murid faham? Adakah pembelajaran adakah objektif pembelajaran tercapai? Dan adakah kekuatan dan kelemahan dalam media pengajaran yang digunakan? Daripada sini, guru akan menilai media kelemahan dan kekuatan media pengajaran, kerana media pengajaran ada kalanya memberi kesan kepada pelajar tetapi ada kalanya memberi kesan tetapi tidak bermakna, pengalaman pelajaran yang tidak bermakna kepada pelajar. Maka daripada sini, guru akan menilai kekuatan dan kelemahan dan seterusnya. Daripada kelemahan dan kekuatan itu, guru perlu mengambil tindakan susulan yang sesuai untuk menangani dan untuk menambah baiklah PDP tersebut. Dan daripada penilaian inilah, guru perlu mengenal pasti mana-mana kelemahan agar lebih dimantapkan.